Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وجاهد في الله حق جهاده اللهم ij'al hadha jama'ana jama'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma ma Allahumma rahhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah Alhamdulillah thumma alhamdulillah Tamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita dipertemukan pada malam ini dalam majlis Al-Quran Mudah-mudahan uh, majlis ini mendapat perhatian yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala lalu timbangan kita diberatkan di hari kita bertemu dengannya. Insya-Allah uh, tuan-tuan puan-puan ayah ibu uh, adik kakak yang saya hormati dan saya sayangi sekalian uh, malam ini kita bersama dengan surah Al-A'raf ya uh, surah yang uh, mempunyai 206 ayat jadi surah ini sangat panjang. Ia adalah uh, salah satu surah daripada tujuh surah yang panjang di dalam Al-Quran selepas surah Al-Fatihah. Berdasarkan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, As-Sabatul, As-Sabatul, tujuh surah yang panjang yang mempunyai kedudukan kitab Taurat yang, yang diturunkan kepada Musa alaihi uh, salam. Ia adalah surah yang keenam lah, surah yang keenam daripada tujuh surah yang panjang selepas surah Al Fatihah. Cuba anda sebutkan pada saya, apakah tujuh surah yang panjang menurut turutan Mushaf selepas surah Al Fatihah? Al Baqarah, Al Imran, Al Nisa, Al Maidah. Al-An'am dan sekarang Al-A'raf Manakala yang ketujuh itu para ulama' menyatakan adalah gabungan kombinasi Al-Anfal dengan at taubah ya. kerana tidak adanya lafaz Basmalah ataupun Bismillahirrahmanirrahim pada surah at taubah Baiklah, setakat pengetahuan ayah ibu, adik kakak semua, surah Al-A'raf ini ada tak apa-apa fadilat yang diumumkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti suratul kahfi? Buat masa ini belum ketemulah berdasarkan apa yang saya baca tetapi saya ada sebut dalam kompas 114 ini antara surah yang nabi baca sallallahu alaihi wasallam dalam solat maghrib saya ulang surah ini dibaca oleh nabi dalam solat maghrib ini bukan surah sependek al-kautsar ini surah 206 ayat dibaca nabi ketika mengimamkan solat maghrib lalu kita sanggupkah berimamkan orang membaca 206 ayat tetapi itu bukan generasi para sahabat hadis dalam sahih bukhari urwah seorang sahabat yang bernama urwah bin az-zubair kena tegur dengan seorang uh, sahabat besar nabi dalam quran ini beliau antara penulis Uh, wahyu dan pengurusi jawatan kuasa uh, Rasam Usmani Zaid bin Thabit Su'urwah versus Zaid Urwah ni kena tegur sebab Dia selalu baca dalam solat maghrib Surah pendek-pendek Kita pun suka juga Lalu ditegur oleh Zaid bin Thabit Tuan-tuan pernah ditegur tak oleh makmum? Apalah imam ni baca pendek sangat Bacalah panjang-panjang sikit apa yang panjang bagimu? Al-Kafirun ke? Kerana lebih panjang daripada Al-Kawthar Lalu Zaid menegur Mengapa aku lihat engkau Baca ketika salat maghrib Surah pendek-pendek Mali araka taqra'a fil maghrib Bikisari suar Waqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Yaqra'u fiha bi atwalit tu bi atwalit tu yang bermaksud sedangkan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ketika solat maghrib dengan surah yang terpanjang antara dua surah panjang lalu dinyatakan sendiri oleh urwah berkenaan yang dimaksudkan Nabi adalah al-a'raf dalam rakaat pertama rakaat kedua al-an'am ataupun al-an'am rakaat pertama al-a'raf rakaat kedua subhanallah Aisyah radhiyallahu anha juga berkata sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membaca suratul a'raf ketika salat maghrib dan baginda membahagi kepada dua rakaat bahagi dua rakaat pun panjang ke tidak 206 bahagi dua demikianlah surah al-a'raf yang mempunyai uh, 206 ayat 3325 kalimah ya, kalau ada ahli forensik kat sini dia sukalah maklumat ni sebab forensik dia suka bermain dengan bukti-bukti uh, halus dan sukar dilihat dengan mata kasar jumlah huruf 14,210 huruf kenapa saya sebut? sebab mustahil nak selesai malam ni suratul al-araf tetapi malam ni dan malam-malam seterusnya 2020 ya saya akan berkongsi insya-Allah dari bulan ke bulan maqasid surah memperkenalkan pada tuan-tuan puan-puan ringkasan kepada surah-surah yang jarang kita baca kita telah selesai surah Hud secara ringkas malam ni suratul a'raf insya-Allah baiklah ada beberapa perkara yang menarik tentang suratul a'raf mudah-mudahan menyebabkan saudara-saudari jatuh cinta dengan suratul a'raf Antaranya adalah adanya banyak doa-doa yang baik. Ya Alhamdulillah, Insya Allah uh, hari Ahad pagi uh, ni dan Sabtu setiap pagi tujuh pagi pada masa-masa akan datang, Insya Allah saya kembali di TV Hijrah untuk berkongsi refleksi Al-Quran dan saya memilih satu topik doa mustajab dari Al-Quran. Kita nak tadabur doa Nabi Nabi daripada Al-Quran kerana tidak ada doa lebih baik melainkan doa yang terbukti mustajab yakni doa para anbiya yang dirakamkan Quran jadi suratul a'raf ini ada banyak doa-doa yang baik dan menariknya dia adalah doa-doa yang yang popular yang biasa kita sebut contoh ayat 23 kita semua hafal doa ini a'udzu minasyaitonir rajim rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Wahai Tuhan kami siapa kami di sini dua orang insan yang berkata yakni Adam dan Hawa radhiyallahu anhuma ayah dia dan bonda kita selepas ya selepas mereka diturunkan Allah ke muka bumi ya selepas keduanya memakan buah daripada pohon yang terlarang so inilah ungkapan dan kalimat fatalaqa adamu min rabbih kalimat inilah kalimat yang dianugerahkan Allah kepada Adam alaihi salam dan isterinya dan bertaubat ya bila kita menyesal atas dosa-dosa yang kita buat maka cara nak supaya Allah menerima penyesalan keinsafan yang telah berlaku pada kita adalah menggunakan apa yang Allah Ta'ala telah sediakan iaitulah kalimat-kalimat taubat jadi kalimat taubat ini tidak panjang mana kerana Islam ini bukan agama yang yang seperti syiah taubatnya perlu pada bentuk menyeksa diri ya ataupun syariat terdahulu taubatnya adalah kena bunuh betapa mudahnya syariat kita kerana ia cukup sekadar melafazkan ayat 23 tetapi dengan hati yang bersungguh Rabbana zalamna anfusana wahai Tuhan kami kami tidak menyalahkan syaitan kami menyalahkan diri kami walaupun syaitan memperdaya kami kami yang telah menzalimi diri kami wa illam taghfir lana wa tarhamna kalau tidak kerana kau berikan keampunan kepada kami akhirat kami ada masalah kalau kamu tidak berikan belas kasihan kepada kami, dunia kami ada masalah. So, ada dua perkara yang diluahkan oleh Nabi Adam. Yang pertama, keperluan kepada keampunan demi keselamatan di akhirat. Yang kedua, Allah beri perhatian kepada kami. Kami nak hidup macam mana di atas muka bumi? Kalau tidak, mendapat belas kasihan daripadamu. Maka, rugi ini rugi di akhirat dan rugi di dunia. Baik, itu satu. Alhamdulillah, kadang-kadang kita baca dalam doa kita lepas solat, tapi kita tak perasan. Itu doa siapa? Duduk pula dalam surah mana? Menariknya Nabi Adam ini dia jarang bersuara dalam Quran. Faham tak? Cerita dia banyak tapi dia bersuara jarang. Faham tak? Cerita Nabi Adam alaihi salam banyak dalam Quran, ada banyak surah yang melaporkan. Tetapi suara Nabi Adam itu tidak dirakamkan Allah. Melainkan ini je Maksudnya kebanyakan cerita Nabi Adam dirakamkan Allah dalam bentuk naratif. Tetapi ayat Nabi Adam sendiri, suara Nabi Adam, rakaman suara Nabi Adam dalam bahasa Arab ini, ia hanya ada dalam Surah Al-Araf. Selebihnya hanyalah Allah bercerita, bukan Nabi Adam bersuara. Jadi sangat istimewa surah ini kerana merakamkan, bukan sekadar dengan panjang lebar kisah iblis memperdaya. Adam dan Hawa tetapi merakamkan suara Nabi Adam dan isterinya Rabbana Zalamna Anfusana yang kedua juga ayat dan doa yang famous biasa tak baca doa berikut 43 biasanya penceramah akan bacakan doa ini Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ramai ingat ni ayat penceramah. Tidak. Ia ayat yang penceramah ambil barakah daripada al-Quran. Dan sebenarnya ayat ini adalah ayat ucapan ahli syurga sebaik saja sampai ke syurga. Mudah-mudahan semua yang hadir dan yang menonton live akan melafazkan lafaz ini. Apa dia? Ha, kena biasa-biasakan lafaz. Supaya jadi ahli syurga belakang. Segala puji bagi Allah yang telah menyebabkan dengan petunjuknya kami sampai ke sini. Lihada, lihada tu kami sampai ke sini. Ke mana? Words cannot describe the beauty of this heaven. Maka hanya menyebut hada. Kerana nikmat syurga tidak boleh diungkapkan. Mereka baru sampai ke pintu, belum masuk ke dalam. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Sebab tu orang kata penting hidayah. Dengan hidayah sampai ke syurga. Jadi ini ucapan ahli-ahli syurga sebaik saja sampai. Wa kunna linahtadiya laula an Allah. Kami takkan sampai kemari kalau tidak kerana petunjuk Allah. Jadi ada dua dah tu kalau harapannya boleh hafal dah tu boleh eh? الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان tak perlu baca nak mula ceramah aje. tak semua orang boleh berceramah baca dalam doa tak apa lah. kita kan baca alhamdulillah ya rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah kan dan boleh baca doa ni dengan harapan Allah beri kami petunjuk nak ke syurga dua yang ketiga juga biasa kita baca ya Ayat 89. Ini keunikan surah Al-A'raf. Biasa baca tak? Rabbana ftah bainana wa baina qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Biasa anda baca doa ni masa bila? Masa pilihan umum? <tuh> Biasa baca doa ni masa bila? <tuh> Habis majlis. Uh, kenapa dibaca? Puan ada idea. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil wa anta khairul fatihin. Kalau tengok terjemahan itu, penterjemah telah menukar uh, terjemahan asal kepada tafsir. Ini kelebihan Allah Ya Rahman Abdullah Basmih lah. Dia tidak terjemah by word. Sedangkan kalau terjemah by word, saya tidak pasti Musafanda tulis apa? 89 by word. 89 uh, okay. wahai Tuhan kami bukakanlah dalam kurungan keputusan antara kami dan kaum kami dengan kebenaran dan engkau lah sebaik-baik pembuka keputusan uh, artinya pembuka keputusan tu dalam kurungan tu tafsir untuk bagi faham apa makna ayat tetapi kenapa dibaca lepas majlis puan ada ada pandangan tak tahu eh Okay Ya, lain-lain. Ustaz Zain, ada? Agaknya kenapa kita baca doa ni? Ataupun di majlis apa tuan-tuan baca doa ni? Rabbanaftah bainana masa mesyuarat. Sebelum memulakan mesyuarat atau ketika bila? Hmm? Ketika nak memulakan mesyuarat. Baca sahaja pada waktu apa pun keadaan anda. Asalkan keadaan anda itu ya selari dengan konteks doa. Maksud doa ini adalah Tuhan kami. Sebelum tu, ini doa siapa? Ini doa Nabi Shu'aib. Khatibul Anbiya. Ya, diberi gelaran oleh para anbiya sebagai nabi yang paling fasih berbicara kepada kaumnya dalam bahasa Arab. Ha, tidak tidak ramai nabi yang boleh bercakap kepada kaum sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab. Jadi ini doa Nabi Shu'aib sebenarnya. Doa Nabi Shu'aib yang bermaksud Tuhan kami bukakanlah antara kami dengan kaum kami dengan pembukaan yang menunjukkan kebenaran. Maka pembukaan ini ada dua makna. Allah adalah sebaik-baik pembuka. Pembuka yang pertama adalah kau tunjuk antara kami dengan mereka siapa yang hujahnya membuka pintu hati manusia. Hujah siapa sebenarnya yang selari dengan fitrah? Adakah hujah para rasul atau hujah bebal kaum kafir? Kau tunjukkan wahai Allah. Jangan biarkan ada orang yang ucapan para rasul mereka masih keliru. Mereka masih ada banyak persoalan. No. Jadikan satu detik di mana perkataan para rasul Jelas tiada sebarang keraguan. Yang kedua, kau jadikan antara dua ucapan ini, aku yang bercakap Rasul dengan kaum kafir Al Malak yang bercakap, siapa kalangan kami kau buka tabir kaum ini daripada tak nampak siapa yang benar siapa yang salah. Kau angkat tabir dengan kau jatuhkan hukuman. Ha, sebab itu ada yang terus letak dalam kurungan sebagai Uh, hukum ha hukum kami dengan kebenaran jadi yang pertama itu lebih kepada idza ja wal fath terbuka pintu hati lalu memeluk Islam yang kedua lebih kepada tak nak beriman juga okey tak apa Allah taala jatuhkan hukuman supaya dapat peringatan kepada yang yang masih lagi ragu macam mana kafir itu dimusnahkan Allah itu yang ketiga. Yang keempat juga uh, jarang kot kita baca. Tetapi why not kita baca mudah sahaja 126. 126. Rabbana afril alaina sabra. Yang tu kita biasa sebut tapi kita selalu sambung dengan wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Iaitulah doa yang dirakamkan dalam surah Al-Baqarah. Tetapi yang ini berbeza sedikit. Wahai Tuhan kami, kau tumpahkanlah sampai melimpah. Ha, saya cuba terjemah by bahasa. Afriq ni, ya, kau jangan biarkan, ya, ada kekosongan. Biarkan melimpah. Sebab tu terjemahan dia bagus. Limpahkan. Seperti air melimpah. Maknanya jangan biar dalam hati kami ada kekosongan. Hati kami penuh dengan kesabaran Artinya tiada satu ruang pun untuk rasa ragu Kepada janji Tuhan Maka limpahkan kami kesabaran Dan Wafatkan kami Sebagai Muslim Maka ini doa siapa? Doa ini menunjukkan mereka tahu Kesudahan mereka adalah kesudahan Kematian bukan kehidupan Ini adalah doa ahli sihir Fir'aun kerana mereka memahami bila mereka beriman kepada Musa dan Harun alaihi masallam mereka akan dibunuh Firaun. So ini ucapan mereka. Dan tuan-tuan bacalah doa ini kerana kita semua juga akan mati. Jadi biarlah mati kita kematian sebagai seorang muslim. Ya. Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Okey, ada banyak lagi ya yeah, doa-doa lain tetapi cukup setakat tu dulu nak katanya antara keunikan surah al-a'raf ada banyak doa-doa yang biasa kita lafaz kita tak perasan yang kedua antara keunikan surah al-a'raf adalah ini penting juga untuk anda tahu surah ni cerita pasal apa ustaz walaupun surah tu panjang yang bukan mudah untuk ustaz tu nak bagi tahu surah ni cerita pasal dak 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 dia tidak mudah tetapi insya Allah Allah mudahkan Dengan cara apa dia Ini tips penting Surah panjang-panjang Perkataan apa kerap berulang Maka dengan anda mengetahui Perkataan apa yang kerap berulang Maka Tahulah Apakah Sasaran Surah berkenaan Cuba teka Perkataan apa Semua kat sini kerap baca Surah Al-A'raf kan Biasa agak-agak lah, agak-agak je tak ada salah pun sabar, ok lagi agak-agak je kitab, Masya Allah lagi tak ada lagi tekaan yang tepat tak ada, tak ada nak cuba teka kan dia mula daripada huruf T takwa tak dia negatif sifat yang negatif Tular itu bukan T ti, ti. Tipu tidak negatif Takut tidak. Tamar Tamar kita akan buat insya Allah uh, Sekali lagi kita dah retreat tadi uh, yeah, Berita gembira lah kita akan buat lagi tamar Takabur Okey. Eh uh, saya tak akan ulas, cuma siapa nak ambil nota boleh ambil nota lah 13 36 40 48 75 76 88 133 146 206. Wallahu a'lam. Okey. Sekarang apa sebab nama surah ni Al-A'raf? 13 36 40 Empat puluh lapan, tujuh lima, tujuh enam, Ini keyword agak-agak lah. Surah ni pasal apa agaknya Ataupun mungkin susah nak jawab. Siapa sasaran surah ni uh, Sekejap Dik berapa kamu kira perkataan tadi sebagai pelajar subjek matematik kamu belajar di mana Masya Allah tingkatan tadi pergi sekolah tak dah beda Alhamdulillah berapa perkataan takabur dalam suratul Araf tadi hampir tepat Sepuluh. Jadi, bila anda temui perkataan tu kerap muncul, faham dah? Penyakit apa yang mahu diperangi surah ini? Ha. Maka fahamlah siapa sasaran surah ini? Semasa diturunkan. Semasa diturunkan. Tetapi, tadabur adalah seseorang mahu buang dan singkir penyakit rasa diri lebih baik daripada orang lain. Siapa baca surah ni? Ya, insya Allah Mudah-mudahan dengan tadabur penyakit rasa aku lebih baik daripada orang lain takkan ada. Ya. Kerana antara sasaran utama perkataan ini adalah iblis dan Bani Israel Ya. lah Yang penting sekarang uh, surah ini namanya Al-A'raf. Lalu siapa dia orang ni? Okey, kisah al-A'raf ini dirakamkan Allah pada ayat 46 hingga 49. Ayat 46 hingga 49. Okey. Tetapi tuan-tuan susah nak faham. Kalau hanya terus pergi pada ayat 46 hingga 49. Tuan-tuan kena lihat ayat tu duduk dalam cerita apa. Rupa-rupanya ia duduk dalam cerita Mengenai dialog yang terjadi Antara ahli syurga Dengan ahli neraka Iaitulah Dari ayat 42 hingga 53 Ya Tapi tak apa Malam ni Saya akan terus menerangkan makna Berdasarkan Ayat-ayat uh, sebelum Ayat 46 Bismillahirrahmanirrahim okay, Sekejap Kenapa penting tahu cerita Asabul Araf? Sebab ini satu lagi kaedah selain daripada perkataan apa yang kerap muncul adalah dengan bertanya para ulama bukan apa nama surah tu tetapi kenapa nama surah tu begitu. Cerita Asabul Araf hanya 2 3 ayat. Surah ini 206 ayat. Tapi kenapa 206 ayat Allah memilih cerita yang hanya ada pada 2-3 ayat dinamakan surah itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Suratul A'raf. Jadi ini menarik. Jadi para ulama menyatakan hendaklah kamu mengetahui duduk di mana ayat yang menyebut nama surah tu. Fahamilah dengan mendalam insya-Allah akan tersingkap tentang tema surah berkenaan secara keseluruhan. Subhanallah. Ini kata-kata penting. Pertama sekali kena tahu nama surah itu yang Allah Taala sendiri berikan. Dia panggil tauqifi. Nama di Lauh Mahfuz. Sebab ada surah nama yang Nabi beri, para sahabat beri. Tetapi nama yang dimaksudkan ini adalah nama yang Jibril umumkan pada Nabi kerana itu yang diberitahu kepada Jibril di Luh Mahfuz. Ada surah, ada 15 nama. Seperti Al-Muluk. Tetapi surah ini barangkali ada beberapa nama lain. Tetapi rujuk mushaf je lah. Mushaf itu maknanya nama yang berdasarkan Tauqifi, keputusan Allah yang maha bijaksana. Jadi Al-A'raf nama surah. Yang kedua, apa makna bahasa? Yang ketiga, ayat mana describe tentang nama surah? Okey. Apa maksud Al-A'raf? Dari sudut bahasa, kita selesaikan yang kedua. Okey. Ya? Yeah? Agak-agak dulu. Tinggi. Tempat yang tinggi. Tempat yang paling tinggi Ok, bagus uh, A'raf Berasal daripada perkataan Uruf Urfu Arifa Ya'rifu Ma'rifatan Uruf Uruf ni ada Ada pelbagai maksud Tetapi antara yang confirm Dalam pertuturan orang-orang Arab Adalah puncak segala sesuatu bila anda melihat puncak kepada sesuatu, maka itu dinamakan uruf. Ya, uruf. Sebab itulah Melayu ni dia tak sama dengan bangsa lain. Ia menyebabkan Melayu ini berbeza. Ia ya, berbeza dan dipandang berbeza, dipandang mulia adalah kerana adanya uruf-uruf tertentu. Ya. So kesan uruf ni adalah perkataan uruf, Ya, dan sebagainya. So uruf ini bahasanya adalah puncak segala sesuatu atau setiap yang tinggi dari atas tanah. Bila ada sesuatu yang tinggi dari atas tanah maka itu namanya uruf. Contoh yang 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 disebutkan adalah urful faras. Urful faras adalah jambul kuda. Jambul kuda. So kuda ni dia ada rambut dia. So jambul tu yang paling tinggi maka disebut uruf. Urful Faras Jadi kefahamannya adalah dah satu lagi Orang Arab Bila mereka lihat Pegawai-pegawai uh, tahanan penjara Mereka kan biasa berada di tempat-tempat tinggi kan Kan So tempat tinggi yang pegawai-pegawai ni duduk ronda-ronda tu Duduk memerhatikan dengan senapan Dengan dengan lampu spotlight tinggi tu Itu juga disebut uruf lah Tempat tinggi jadi fahamlah kita, benarlah apa yang adik kita sebut tadi Ia adalah tempat yang tinggi tempat yang sangat tinggi sangat tinggi so ada orang duduk di situ ada orang duduk di situ tempat yang sangat tinggi Okey. sekarang <coughs> kita lihat pula ayat yang menerangkan makna uruf berkenaan wa bainahuma hijab dan antara keduanya ada hijab. Maka keduanya itu apa dia? Syurga dan neraka. Syurga dan neraka antara keduanya ada dinding. Ada hijab. Kalau nak perincian tentang dinding ini, maka rujuklah Suratul Hadid ayat 13. Suratul Hadid ayat 13. Yang penting Allah Taala buat syurga dan neraka ini ada dinding yang memisahkan. Ya, ini perkara ghaibiyat lah tuan-tuan. Ya, anda boleh lah ada dinding, ada surga, ada neraka. Tetapi hakikat sebenarnya Allah SWT bagaimana keadaannya. Ya. Barangkali kita buat macam ni. Dinding, surga, neraka. Seolah-olah neraka tu kiri, surga tu kanan. Barangkali surga kat atas, neraka kat bawah. Ada dinding. Allah SWT. Yang pasti ini menunjukkan ahli neraka boleh nampak ahli syurga Ahli syurga boleh nampak ahli neraka. Allah taala akan bagi nampak. Kenapa ahli syurga kena nampak ahli neraka? Bagi ruang sikit eh. Terima kasih banyak-banyak puan bagi ruang sikit pada sahabat-sahabat yang baru sampai. Allah taala buat kenapa? Kenapa ahli syurga sepanjang menikmati syurga dinampakkan kepada mereka sekiranya mereka nak. Sekiranya mereka nak dinampakkan kepada mereka uh, Uh, nasib korin mereka dalam neraka. Dan sebaliknya, kenapa ahli neraka dalam keadaan diazab, dinampakkan ahli syurga punya nikmat? Agaknya kenapa? Kalau ahli syurga itu dinampakkan azab neraka supaya bertambah kesyukuran. Alhamdulillah, bukan hanya kerana nikmat syurga, tetapi Alhamdulillah kerana aku tak ke situ. Alhamdulillah, Manakala ahli neraka dinampakkan perbuatan ahli syurga bagi menambah mental torture-nya. Sebab itu, dalam surah tulang araf, berilah sikit air kamu. Afidu alaina minal ma' Please, bagi sikit. Ini menunjukkan mereka dinampakkan Allah. Macam mana cara jangan difikirkan? Okay. Jadi, ada hijab. Wa'alal a'rafi rijalun dan di atas puncak yang sangat tinggi sehingga ketinggian tempat ini menyebabkan orang berada di atasnya boleh melihat syurga dan neraka subhanallah kerana tingginya tempat ini orang yang berada di tempat berkenaan boleh nampak ahli syurga dan ahli neraka ya cerita ni cerita di akhirat ya maknanya ia berlaku ya ia berlaku selepas hisab adanya manusia dalam syurga, adanya manusia dalam neraka, adanya manusia di al-a'raf. Okey. Wa al-a'raf rijal, rijalun. Ya, ya'rifuna kullan bi simahum, ya'rifuna kullan. Dan lelaki yang ada di atas al-a'raf ini mengetahui orang-orang di kedua-dua belah pihak. Dengan tanda-tanda yang Allah Ta'ala serlahkan pada batang tubuh mereka. Maknanya, lelaki yang berada di Al-A'raf dapat tahu yang ni ahli syurga, yang ni ahli neraka kerana tanda. Bukan sekadar mereka dalam syurga, mereka dalam neraka tetapi kerana ada tanda. Cuba teka tanda apa tu? Bisi mahum, tanda. Maka hendaklah membelik surah Abasa ayat 38 hingga 42, Ali Imran ayat 106 dan beberapa ayat lain lagi lah. Kesimpulannya, warna hitam ahli neraka, warna putih ahli syurga. Dan lebih menarik lagi, ahli syurga, ahli neraka bukan sekadar hitam putih. Tetapi hadis Sahih Bukhari tentang ayah Nabi Ibrahim dipertemukan dengan Nabi Ibrahim di akhirat dan dengan hadis berkenaan ya okey hadis Uh, dalam uh, Sahih Bukhari. Ibrahim bertemu dengan ayahnya Azar. Hadis pun mention nama Azar pada hari kiamat. Sedang pada wajah Azar penuh dengan debu dan habuk. Wa ala wajhi Azar qatarah wa ghabarah. Subuh gabuk. Itu satu tanda. Dia, dia jumpa balik ayah dia di akhirat. Namun Nabi Ibrahim mengenali ayahnya walaupun berhabuk. Lalu dia mahu memberikan syafaat. Sebab itu ayah yang tersayang. Tetapi syafaatnya itu tidak diterima Allah kerana tidak ada yang boleh memberi syafaat. Melainkan orang yang diizinkan Allah memberi syafaat. Ya? Iaitulah sallallahu alaihi wasallam. Lalu, Allah buat sesuatu supaya hilang rasa kasih sayang Ibrahim kepada ayahnya. Ada tak pernah bermain dalam fikiran anda dalam syurga nanti akan teringat tak yang tersayang dalam neraka pertama sekali jangan fikir macam tu, jangan fikirlah yang kena fikir macam, macam mana nak selamatkan semua ahli keluarga aku jangan fikir, jangan terdetik ahli keluarga aku ada dalam neraka sebab tugas kita bukan berfikir tentang adanya ahli keluarga dalam neraka tugas kita sekarang adalah selamatkan semua ahli keluarga kita, bagi semua masuk syurga tetapi kita perlu faham hakikat di mana akan ada keluarga termasuk Nabi Ibrahim yang keluarganya, ayahnya sendiri adalah ahli neraka maka antara cara Allah antara cara Allah menghilangkan belas kasihan kepada seseorang kepada keluarga tersayang ahli neraka adalah Allah menjadikan azar bentuk serigala yang busuk supaya hilang perasaan sedih Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Liyazula an Ibrahim ya uh, kebimbangannya dan kesedihannya. Subhanallah itu cara dia. Okey. Jadi ini antara tanda. Ya tanda-tanda yang kita jijik nak melihat manusia-manusia dalam neraka. Wa nadau ashabal jannati ansalamu alaikum. Lalu ashabul a'raf menyeru ashabul jannah maknanya berlakunya dialog dengan ashabul a'raf ahli syurga di mana ashabul a'raf mengucapkan salamun alaikum sejahteralah kalian daripada sebarang keburukan sejahteralah kalian seolah-olah tahniah anda telah akhirnya sampai lam yadkhuluha wa hum yatma'un dan mereka mereka bila melihat ahli syurga ini tafsiran pertama ini tafsiran pertama maknanya ada tafsiran kedua dan kedua tafsiran itu ada dalil yang kuat masing-masing anda boleh pilihlah anda nak pegang yang mana ya yeah? tetapi akan saya tafsirkan ini adalah tafsiran jumhur ya lam yadkhuluha mereka yang melihat ahli syurga nak masuk tapi tak lagi masuk belum boleh masuk lam bukan lan lam belum lagi masuk tetapi nak sangat masuk tamak sangat mahu masuk kenapa kerana melihat ahli syurga dengan nikmat yang dikecapi so lam yadkhuluha itu merujuk kepada siapa ashabul a'raf ini tafsiran pertama inilah tafsir ibnu kathir inilah tafsir para para, para ulama muktabar So ashabul a'raf adalah segolongan manusia yang tidak masuk ke syurga, tidak masuk ke neraka, melainkan selepas kedua-duanya masuk. Lalu berlaku sesuatu kepada mereka di mana mereka belum dimasukkan kepada kedua-duanya sekali. Tetapi Allah rakamkan mereka berdialog terlebih dahulu dengan ahli syurga. Dan mereka nak sangat masuk. Itu tafsiran pertama. Kita selesaikan tafsiran pertama. Wa idza surifat absuaruhum tilqa ashabin nar tiba-tiba ketika mereka melihat dari kejauhan nikmat syurga mereka dipalingkan Allah maknanya berpaling dengan tidak sengaja maknanya mereka tidak mahu memandang tetapi sesuatu terjadi di mana mereka terpandang Bukan memandang Mereka terpandang Mabni lil majhul Surifat Mereka tertengok Mereka dipertontonkan Allah Keadaan ashabun nar Lalu mereka melafazkan Rabbana la taja'alna ma'al qawmi zalimin Kau jangan jadikan kami daripada ahli neraka Ini kerana mereka orang-orang yang zalim dahulunya di dunia Boleh faham sekat ni? Elok-elok bercakap dengan ahli syurga melihat dari kejauhan merasakan tamak nak masuk tiba-tiba berlakunya peralihan something happen mereka diperlihatkan dengan neraka lalu tidak cukup sekadar itu bukan setakat doa ashabul a'raf ashabul a'raf bercakap dengan orang-orang dalam neraka wanada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum Lalu ashabul a'raf menyeru lelaki-lelaki yang diketahui yang mereka tahu wajah-wajah mereka ini menerusi tanda-tanda tadi. Siapa mereka ini? Ahli neraka. Ahli neraka. Lalu ashabul a'raf melafazkan lagi kalau tadi doa, Tuhan jangan jadikan kami tergolong daripada mereka masuk ke tempat mereka tak kami tidak berkeinginan untuk ke sana mereka berkata seolah-olah memberi nasihat seolah-olah beri nasihat kepada ahli neraka nasihat ni dah tak ada manfaat pun tetapi Allah rakamkan they do something ada sebab ni kenapa Allah rakamkan mereka ada memberi nasihat sesuatu sebab itulah para ulama jumhur mengatakan mereka ini adalah Timbangan kebaikan dan keburukan sama. Mereka Muslim. Mereka tidak pernah uh, melakukan uh, kebaikan. No, uh, no, no. Itu bukan tafsiran jumhur. Tafsiran jumhur adalah kebaikan dan keburukan sama. Bagi menunjukkan keadilan Allah walau sebesar Zarah. Adanya orang berkenaan. Dan saya kira uh, tafsiran berkenaan tidaklah janggal bagi anda ya yeah? sebab uh, hopefully lah ini bukan kali pertama anda dengar lah adanya kumpulan ketiga kumpulan yang ketiga yang tidak ke syurga tidak ke neraka untuk sementara untuk sementara kerana didapati timbangan mereka sama tuan-tuan nak ke mana? <laughs> ketiga pun jangan neraka pun jangan lah tetapi something happen sebenarnya kepada pihak yang ketiga cuma lambat sikit Tunggu semua masuk. Baru something happen. Okey. Jadi mereka memberikan nasihat. Ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Tak ada lagi yang boleh melindungi kalian sekarang daripada azab segala yang kalian kumpulkan. Jam'ukum di sini bukan hanya mengumpul harta. Sebagaimana alahakum mutakathur bukan hanya mengumpulkan harta mengumpulkan pengikut mengumpulkan jawatan mengumpulkan pengaruh mengumpulkan apa juga supaya orang lihat aku lebih baik dan aku rasa aku lebih baik lalu dikumpulnya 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 so jam'ukum bukan hanya mengumpul harta Wama kuntum tastakbirun dan Hari ini terbukti takabur kamu kepada para rasul yang diutuskan tidak memberikan manfaat langsung. So nampak ya ashabul a'raf memberikan nasihat. Dan yang ketiga, ini ucapan mereka yang ketiga. Subhanallah. Ah haula illadheena aqsamtum la yanaluhum Allahu birahmah. Sekarang ahli ashabul a'raf menuding jari kepada ahli neraka yang sedang diazab ke arah ahli syurga korang tengok tu sebab mereka memang diperlihatkan kamu tak nampak ke orang-orang yang dahulunya di dunia kamu bersumpah mengatakan mereka ni orang yang tak diberikan belas kasihan oleh Tuhan hari ini terjawab siapa yang tak dapat belas kasihan lalu berlaku sesuatu ayat yang sama berlaku sesuatu apa yang berlaku Allah berfirman kepada ashabul a'raf seolah-olah ucapan mereka tak habis lagi seolah-olah ucapan mereka tu tak sampai lagi kepada panca lain dia terus Allah berkata cukup sila masuk ke syurga lalu ashabul a'raf kerana nasihat yang diberikan Allah Ta'ala masukkan ke syurga walhal yang sebenar hukum yang sebenar penentu syurga neraka hanya amalan di dunia beri nasihat ketidak di dunia tetapi apa yang berlaku sekarang hanyalah asbab untuk Allah menunjukkan rahmat iaitulah takkan ada pihak ketiga takkan ada sebab syurga dan neraka itu cerita akhirat kekal selamanya. Buat apa duduk kat atas tu? So, Allah menunjukkan rahmatnya dengan dimasukkan ashabul a'raf ke dalam syurga. Kenapa? Kerana doa mereka tadi, ucapan mereka kepada ahli neraka. Lalu, Allah sambung dengan cerita dialog yang terjadi antara ashabul a'raf dengan ashab an-nar. Ashabul Jannah dengan Ashabul Nar. Okey. Berdasarkan tafsiran pertama dan itulah tafsiran tafsiran jumhur kita dah boleh tahu dah surah ni cerita pasal apa. Nah ini penting nama surah. So agak-agak anda surah ni cerita pasal apa berdasarkan perihal Ashabul Araf. Bukan saja-saja Allah bagi nama Ashabul Araf. Kenapa tak namakan surah ini uh, surah Uh, an anasih kerana perkataan nasih juga banyak dalam surah ni ya yeah? perkataan nasihat para rasul diutuskan untuk beri nasihat tetapi perkataan yang dipilih adalah a'raf jadi para ulama kita kata surah ini Allah taala nak menceritakan tentang ha yang penting ni kita tulis boleh eh? So berdasarkan nama surah, maka tema surah ni belakang boleh nampak? Okey. Kesudahan yang menimpa kaum-kaum terdahulu. Ya? Yeah? Dan rasul yang diutuskan. Itulah kesimpulannya. Sebab asal bulan Araf, cerita pasal apa? Kesudahan. Akhirnya, the end adalah syurga neraka. Jadi surah ni menceritakan kesudahan. Yang menimpa kaum-kaum terdahulu. Sama ada dua sahaja. Murka Allah atau Rahmat Allah. Murka Allah atau Rahmat Allah. Maka setiap tindak tanduk ada pembalasan. Ada pembalasan. So, nama surah ini menjelaskan kesatuan yang menjahit. Apa aku cakap tu ni? Menjahit apanya? <laughs> Tema surah ni dia mengikat dia menyebabkan kita nampak cerita-cerita yang ada dalam surah ni. Tuan-tuan tahu tak dalam surah ni ada berapa cerita? <tuh> surah ni sangat banyak cerita. Ada dua belas cerita. Ada dua belas cerita. Banyak tak banyak? Banyak. Barangkali lah saya tak sempat kira. Barangkali 70%. Surah Hu'ari tu sempat kira. <tuh> Jadi... Kenapa cerita-cerita ni banyak sangat? Sebab cerita banyak, banyak zaman yang berbeza-beza, orang yang berbeza-beza, kaum yang berbeza-beza, rasul yang berbeza-beza, tapi kesudahan sama jadi sisi Allah. Syurga neraka. So rasul confirm syurga, kafir confirm neraka, tetapi ada orang yang beriman dengan para rasul, ada segelintir ashabul a'raf. Tetapi itu pun berakhir dengan rahmat Allah. Syurga. Ya. Jadi itu tema dia sudahan yang menimpa kaum-kaum terdahulu. Dan tema ini selari dengan kedudukan surah ni. Surah ni duduk lepas Al-An'am dan sebelum Al-Anfal. Okey. Surah ni selepas Al-An'am. Betul kan? Kenapa? Kenapa Allah cerita pasal kaum-kaum terdahulu? Okey, kepada yang nak catat boleh catat eh. Dalam surah ni ada cerita kaum Nabi Nuh 59 hingga 64. Ada cerita kaum Nabi Hud at 65 72. Ni benda tak ada dalam kompas saya tumpat ni. Sebab kompas saya tak sempat nak detailkan. Saya buat pukul rata je. Ya, itulah kaum-kaum terdahulu. Kisah kaum Samud 73 hingga 79. Kisah kaum Saddam 80 hingga 84, kisah kaum Madian 85 hingga 102, kisah Firaun 103 137, Bani Israel 138 160. Jadi walaupun masa berbeza-beza, pelbagai dimensi masa dengan manusia yang pelbagai lidahnya, bahasanya, tapi perangai manusia sama je. Dan kerana perangai mereka sama, hati mereka sama, kesudahan mereka juga sama. Maka Allah gambarkan penderitaan ahli neraka daripada kaum-kaum terdahulu. Suratul A'raf, Allah Ta'ala mulakan cerita dengan kesudahan kaum-kaum ni di dalam neraka. Allah tak paparkan cerita-cerita saya sebutkan tadi, melainkan selepas Allah paparkan cerita dialog ahli syurga dengan ahli neraka yang menderita. So, begin with the end tu. Surah ni bermula dengan cerita masa depan. And then baru Allah Ta'ala paparkan cerita-cerita ahli-ahli neraka apa PA perangai mereka di dunia. Satu persatu persatu persatu. Tapi Allah mulakan surah ini dengan cerita the end iaitu kesudahan kita semua. Tentukanlah nak ke mana. Maka Allah mulakan dengan cerita penghuni syurga, penghuni neraka. Dan sebelum cerita penghuni syurga, penghuni neraka, Allah mulakan dengan cerita orang yang pertama sekali berada di syurga. Ayah anda kita. Bonda kita. Narik sebenarnya tuan-tuan, Allah mulakan syaratul araf dengan cerita hari pertama manusia di syurga. And then cerita kedua, kalau nak susun, adalah cerita hari terakhir manusia di akhirat iaitulah merana dalam neraka atau menikmati syurga cerita manusia dalam syurga fakta sejarah kemudian cerita kedua muncul lepas cerita fakta sejarah sebab cerita dah berlaku adalah cerita belum berlaku tapi tema dia sama apa cerita syurga apa cerita syurga dari masa depan And then calon-calonnya diumumkan ha, One by one, one by one, one by one, one by one Yang gitu Menariknya Suratul An'am Ya Allah cerita pasal dalil-dalil Tauhid Ni anda akan dapati dalam suratul A'raf Suratul An'am Allah cerita mengenai dalil-dalil Tauhid Menerusi Fenomena Alam sekeliling anda ini anda akan dapati Kalau nak lahirkan para saintis Anak-anak kita jadi saintis belakang ni Saintis muslim Pastikan mereka hafal suratul an'am Dan mereka tadabur suratul an'am Pindik je tak banyak mana pun So kalau anda nak melihat tanda-tanda Allah itu esa Maha berkuasa Maka lihatlah di alam ini tapi kalau tengok alam ini dengan sains tanpa suratul an'am, secular tak jumpa Tuhan dan tak lafaz rabbana ma khalaq tahadha batila okey dan dan bagi tahu saya siapa guru guru tauhid <coughs> dalam Quran guru yang mengajar erti Tuhan tu ada hanya seorang nabi saja diceritakan dalam surah ni suratul an'am ah. Bukan bulan, bukan bintang, bukan matahari. Bahkan bintang bulan matahari menunjukkan Tuhan itu Esa. Maha berkuasa. Maka Allah Ta'ala jadikan surah tul-A'raf. Maka surah ini memaparkan realiti penerimaan manusia pada risalah Tauhid. Cause and effect. Al-An'am membentangkan silibus. Apa para pendakwah kena seru? Guru-guru yang mengajar sains di sekolah. Walaupun Dr. Mazli Malik dah letak jawatan. Dia kena mengajar berdasarkan Quran. Suratul An'am. Kita mengajar anak-anak dengan seribu apa? Tetapi datang suratul Araf menjelaskan. Eh, tak mudah. Kamu guna dalil yang selari dengan fitrah dan logik sekalipun, hakikat manusia bila takabur, dia tak akan terima. Dia akan buat alasan untuk tidak follow ajaran kamu. Ya. Jadi ini ini realitinya dan apa yang dipaparkan dalam surah ini adalah risalah tauhid, uh, sorry, realiti penerimaan manusia sepanjang zaman. Jadi sepanjang zaman ini merujuk kepada tadi saya sebut zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Hud, zaman Nabi Saleh, zaman Nabi Lut, zaman Nabi Shu'aib, zaman zaman uh, Fir'aun, zaman Bani Israel dan zaman siapa selepas dia orang? That's why selepas surah Al-A'raf, Allah paparkan juga realiti penerimaan Quraisy. Maka Allah bentangkan bukan sekadar kesudahan kaum-kaum terdahulu dalam Al-A'raf. Tapi kesudahan kaum Quraisy yang meremehkan cerita-cerita kaum terdahulu. Mereka berkata, apa yang kau cerita hanyalah penglipu lara. Al-Anfal adalah bukti sejarah berulang. yang sama. Kesudahan kaum terdahulu dalam Al-A'raf telah menjadi kesudahan pemimpin-pemimpin Quraisy dalam Al-Anfal. Maka kena tahu Al-Anfal cerita pasal apa. Tidak ada sebarang cerita dalam peperangan Al-Anfal. Peperangan Al-Anfal. Tak ada sebarang cerita dalam Surah Al-Anfal. Melainkan perang badar. Perang badar. Menarik juga. Surah Al-Anfal bermula dengan DN. Iaitu para sahabat sedang berbeza pandangan. Aku lebih berhak kepada harta ni. Bukan mereka. Kerana aku Muhajirun. Aku Ansar. Aku Aus. Aku Khazraj. Aku di posisi serang. Kau di kau di posisi pertahanan. Aku lagi berhak. Aku lebih baik. Aku lagi baik. Adalah penyakit yang teras. Dalam Al-A'raf juga dibanteras. Kepada para sahabat hingga jadi ayat pertama. Hingga jadi nama surah. Subhanallah. Jadi boleh nampak je dia punya teli. Dia punya selari tu. Ha, ini yang disebut oleh para ulama kita lah. Baik. Sekarang boleh tak kita bila datang Tadabur Center ni kita jadi orang yang menghargai pelbagai pandangan asalkan asasnya kuat dan keluar daripada lidah ahli tafsir. saya akan kongsi dengan anda pandangan yang kedua mengenai Ashabul A'raf dan pandangan yang kedua ini telah menyebabkan tema surah juga bertambah bukan hanya uh, kesudahan yakni syurga dan neraka yang menimpa kaum-kaum terdahulu Okey, dengar elok-elok. Kembali kepada ayat yang sama. Ha inilah dunia tafsir, ayat sama. Naik atas balik makna berbeza. Okey, ayat 48 yang sama. Kalau anda perasan Okey. Ha ni. So, ee uh, Antara ahli syurga dengan ahli neraka ada hijab. So, ini tidak ada perbezaan pandangan, ia merujuk kepada ahli syurga dan ahli neraka. Dan di atas al-Araf. Okey. Kalau anda rujuk surah Al-Hadid, ayat berapa tadi? Siapa cakap ayat 30 tadi? 13. <tik> tu dia betul-betul. Kalau kita perhatikan surah Al-Hadid ayat 13. Okey, mari kita beli. Okey. Surah Al-Hadid ayat 13. Okey, penting ni. Ya, tafsir ayat dengan ayat. Apa? Al-Hadid surah ke berapa ya? Ayat ke berapa? Ha. Okey. Perhatikan ni dulu. Pada hari orang-orang munafik lelaki dan perempuan Allah malah taja'anna minuhum Berkata kepada orang-orang beriman Di mana ni? Ha. Di mana ni? Okay, izinkan saya belik tafsir Ibnu Kathir okay. Surah uh, yang ke-57 Surah yang ke-57 Ayat ke-13 Surah ke -13. Ketetangga Abu Ketib bin Katsir, Rhamah Allah. Ini adalah, wahai, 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 ini zilzal al ini Peristiwa yang ini orang munafik ini adalah, peristiwa yang berlaku pada hari kiamat di antara gambaran-gambaran yang menakutkan dan besar wa innahu la yanju yawma idzin illa man amana billahi wa rasulih okey mungkin ada kaitan dengan ayat sebelum yes ayat sebelum ayat 12 so ayat 12 tuan-tuan lihat ayat 12 di mana hari itu orang-orang beriman lelaki dan perempuan keluar cahaya di hadapan mereka dan cahaya di belah kanan mereka lalu diucapkan kepada mereka bergembiralah kalian pada hari ini kerana syurga mengalir di bawah tapak kaki kalian. Okey. Cuba teka lah tuan-tuan. Panorama ini berlaku di mana? No. Menurut Ibnu Mas'ud dalam tafsir Ibnu Kathir ala qadri a'malihim yang meruna ala sirat. Sudah sampai ke belum? Belum. belum. Ini keyword penting. Kepada tafsiran kedua. Jadi panorama adanya tabir adalah ayat 13. Okay. Jadi dalam keadaan nak meniti titian sirat gelap gelita. Lalu bagaimana anda nak meniti titian halus di waktu gelap? Bagaimana untuk selamat? Meniti di atas titian tak tahu mana satu titian. Jadi anda sangat memerlukan cahaya. Maka waktu inilah munafik lelaki dan perempuan Be meminta cahaya, berilah sedikit cahaya kalian. Lalu orang beriman kata, "Pulanglah kamu ke dunia. Pergi cari cahaya kamu. Hari ini bukan hari kamu boleh berkongsi cahaya. Cahaya ini bukan kami menentukan. Cahaya ini ditentukan oleh amalan di dunia. Tuhan yang memberikan. Fal tamisul orang. Pergi cari. Jadi sebaik saja orang-orang beriman melafazkan kepada orang-orang munafik ketika nak meniti titian sirat belum sampai ke syurga, Allah Taala letak antara ahli neraka dengan ahli syurga yang dalam perjalanan. I need to repeat this. Dalam perjalanan. Belum sampai. Allah letak tabi. Allah letak hijab. Faduri bainahum bisuril lahu babun batinuhu fihi rahmah. Allah letak tembok yang memisahkan tembok yang memisahkan antara kedua-dua pihak berkenaan lalu di sebelah dalam ada rahmat orang beriman terpelihara dan di sebelah luarnya adanya azab. Okey. Jadi tafsiran kedua mengambil asas ini. Peristiwa ini berlaku sebelum mereka sampai. Ini menunjukkan ahli syurga pun akan berjalan atas titian sirat. Kenapa? Sebagaimana saya kata tadi, neraka itu mesti dilihat sebelum sampai. Walaupun ahli syurga untuk menambah pujian kepada Allah dan terima kasih. Ini semua sebalik perkataan alhamdulillah tadilah. Segala puji dan segala terima kasih. Puji kerana luar biasa syurga, terima kasih atas sebab apa? Lepaskan kami daripada neraka jahanam sebab sirat ini terbentang di atas neraka jahanam. Boleh rujuk surah Maryam. Okey. Jadi kembali ke al-A'raf maka ayat tentang hijab adalah merujuk kepada ahli syurga dalam perjalanan. Ayat 46 ini berdasarkan tafsiran kedua adalah merujuk kepada hijab yang Allah Taala letak ketika kedua-duanya dalam perjalanan. So ketika kedua-duanya dalam perjalanan Ahli syurga ke syurga Ahli neraka ke neraka Untuk lebih terperinci tentang babak perjalanan ini Maka hendaklah membaca surah Zumar Ayat 71 hingga 73 Ada babak on the way ke syurga Ahli syurga bila sampai saja pintu dah terbuka Ahli neraka bila sampai pintu baru dibuka Itu ada kesan tu pada makna ayat berkenaan tuan-tuan So, surah Zumar memperincikan tentang bahawa adanya perjalanan. Rupanya jauh tu. Nak pergi tu jauh. Tidak dekat mana. Ya. Walaupun selepas hisap. Amalan menentukan. Pantas ke tak pantas sampai. Jadi. <tuh> Jadi orang-orang yang berada di atas A'araf itu. Mereka dapat lihat ada dua pihak. Macam mana orang di atas 'Araf tu boleh tahu yang ni ada syurga, yang ni ada neraka? Kalau tadi tafsirannya dah ada dalam syurga, dah ada dalam neraka dengan tanda-tanda. Sekarang ayat ini menunjukkan mereka belum sampai tapi dah ada tanda. Ashabul 'Araf nampak. Sebab tanda tu jelas mereka dalam syurga, mereka dalam neraka. Tiga uh, pihak ketiga ni tahu. Lalu pihak ketiga ini yang berada di tempat yang sangat tinggi telah mengucapkan salam kepada ahli syurga nah sekarang isunya lam yadukhuluha wahum yatma'un merujuk pada siapa? Jaya soalan saya siapa? Kalau tafsiran pertama tadi yang tak masuk ke syurga tapi nak sangat, tamak sangat adalah asabul araf. Tapi berdasarkan tafsiran kedua tadi, maka anda akan kata siapa? Lam yadkhuluha wahum yatma'un. ini kata Ar-Razi rahimahullah. Ia merujuk pada asabul araf. Tetapi bukan bermakna negatif. Bukan mereka tak boleh masuk. Mereka belum masuk. Dan tak masuknya mereka, dilewatkan masuk mereka, tidak menjejaskan langsung penghormatan Allah kepada mereka. Saya yakin tuan-tuan masih tertanya-tanya, siapa diorang ni ustaz? Cuba bagi tahu cepat sikit. Tak, saya nak biarkan anda berdebar. Mereka belum masuk tetapi beri salam. Tahniah, tahniah, tahniah. Silakan, silakan. Dan sekejap lagi, mereka tak nak tengok tapi Allah bagi tengok juga. Kaum-kaum yang jijik, tanda-tanda mereka sangat menjijikkan. Tak nak tengok, tak nak tengok. Tak sanggup tengok. Tapi Allah bagi tengok. Lalu, Ashabul A A'raf, yang dimuliakan Allah. Ha, saya bagi ke? Yang dimuliakan Allah. Lalu mereka telah memberikan nasihat. Ha, itulah dulu. Ha, itulah dulu. Bangga sangat. Itulah dulu tak kabur sangat. Agaknya lah. Siapa yang lafaz begitu di dunia dahulu? Kulungan, di Kulungan, di kolongan pertama, kolongan. Tak ada pertama, tak ada kedua. Jawab soalan saya, siapa? Ustaz-ustaz. Kalau kita baca suratul masad Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab Surah itu turun untuk memberikan uh, Berita gembira ya yeah, Kepada Rasulullah Kerana yang dimaki Oleh Abu Lahab adalah Nabi So siapa yang cakap ni Kalian di dunia dahulu Berbangga dengan harta kalian dengan takabur kalian menentang ajaran yang disampaikan ha. inilah tafsiran kedua datang daripada mulut anda tapi sebenarnya ia adalah pandangan kalau nak catat-catatlah yang pertama Al-Imam Al-Razi dalam Mafatih Al-Ghaib Al-Imam Al-Allamah uh, Al-Alusi dalam Ruhul Ma'ani juga Dr. Fadhal Hassan Abbas uh, Rahimahullah ulama tafsir moden Muhammad Al-Ghazali murid Abdullah Daras dalam ta tafsir maudui uh, dan beberapa ulama lain. Jadi ada beza tak sekarang ni? <Sess> Cumannya cuba jawab persoalan, kenapa dia orang lambat masuk? Bukankah dia orang VIP? Sekejap. Pernah baca tak Suratul Rahman adanya as-sabiqun as, -sabikun, as -sabikun. Bukan syurga dengan neraka je. Ada lagi orang yang lebih tinggi daripada syurga. Pernah baca tak Al-Waqi'ah? Selain daripada Ashabul-Yamin dengan Ashabul-Shimah, ada satu lagi? Ashabiqun je. Ya. So, ini adalah dalil-dalil yang dikaitkan ulama' pentafsiran kedua. Kita tidak perlu mengatakan tafsiran pertama benar, tafsiran kedua salah. Atau tafsiran kedua benar, yang pertama salah. No kita hanya mengatakan para ulama kita dengan isytihad mereka mereka mendapat pahala di sisi Allah kebenaran sebenar yang benar dua pahala yang salah satu pahala kita berpeganglah pada mana-mana pandangan yang menambah iman dan amal tu je tadabbur adalah menambah iman dan amal bukan berbeza pandangan dan tenggelam dalam perdebatan itu bukan tadabbur Saya so, pegang mana-mana pandangan asalkan menambah iman dan amal Cuma jawab soalan saya, kenapa Nabi-Nabi lewat masuk? Tengok ucapan, kalau mengambil tafsiran kedua. Huh? Aha ula illadhina aksamtum lam ya la yanaluhum allahu birahmat. Ni ni sambil menuding jari ke ahli syurga. Ataupun yang dalam perjalanan ke syurga. Kalian tak nampak? Ini orang-orang yang mustad'afin Yang dahulu kalian siap bersumpah lagi Wallahi Mereka ini bukan orang yang mendapat belas kasihan Allah So mereka claim mereka dapat belas kasihan Allah Pelawuk Dan terus Tanpa membuang masa Kerana ucapan berkenaan Mereka terus dibawa masuk ke syurga Barangkali mereka yang pertama masuk ke syurga Ketika yang lain dalam perjalanan Cuma kerana kemuliaan mereka mereka diberikan peluang untuk melihat umat. Umat telah membuat pilihan. Satu pihak ke syurga, Alhamdulillah, tahniah. Satu lagi tak nak tengok. Tapi apa kandang Allah bagi tengok? Jawab soalan saya. Kenapa Nabi lambat masuk? Kalau kita tafsirkan sebagai lambat masuk. Kerana nak bagi peluang nampak kesudahan umat. hasil titik peluh majoriti di mana minoriti ke mana kan ya yeah? jadi itulah okey mengambil kira tafsiran yang kedua mari kita lihat tema terjejas ke tidak tema tak terjejas berdasarkan tafsiran jumhur cuma ada tambah sikitlah iaitu lah Ah, saya tambah motivasi kepada Rasulullah. Sebab apa? Duduk kat dunia ni susah benar perjuangan ni. Tapi insya-Allah kesudahannya adalah nanti di tempat yang sangat tinggi. So tempat sangat tinggi itu bukanlah menunjukkan mereka sama amalan baik dan buruk berdasarkan tafsiran yang kedua. Tetapi menunjukkan Allah bagi peluang kepada para rasul untuk melihat umatnya dalam perjalanan ke syurga dan ke neraka ya itu antara yang kita faham daripada tafsiran yang kedua akhirnya kita kata wallahu alam Allah lebih mengetahui mana tafsiran yang yang sebenar jadi para ulama mengatakan asabul araf ini adalah para anbiya para rasul para syuhada ya Ataupun menurut surah Al-Rahman dan Al-Waqi'ah... adalah as -sabikun. Orang yang mendapat lebih daripada sekadar syurga... ...mereka dapat pengiktirafan, a'raf... ...sangat tinggi. Lebih tinggi daripada syurga. Okay. Uh, ada soalan... ...sebelum kita... Uh, ...sebelum kita apa? Bagi tahu saya. Sebelum kita tamat... ke sebelum kita... ...kongsi... Uh, ...sepintas lalu... Uh, 12 cerita berkenaan ayatnya duduk di mana? Anda nak yang mana? Sebelum kita tasbih kafarah je atau sebelum saya bagi tahu jelah. Ayat ni daripada ayat ni cerita pasal kaum apa dan apa yang menarik? Tafsiran pertama ke tafsiran kedua? Okey, yang kedua. Oh, lah kesian dekat dia. Hmm. Siapa buat? Ya saya gaduh dengan anak aku lah tu Ok Sebelum kita berpisah ni Alang-alang kan Sebulan sekali kan Bukan selalu pun Ok Yang nak, yang nak tulis tulis Alhamdulillah Segmen eh Segmentasi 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 kisah lah sebab surah ni sangat panjang saya akan bagi tahu kisah je ya kisah apa duduk di mana dan apa yang menarik menanti anda so saya rasa saya kena bagikan teaser dan trailernya supaya balik ni sebab kita bukan nak buat tafsir al-Araf di sini uh, sebab bulan depan saya nak tukar surah lain dah jadi sentiasa akan bertukar surah so biar nampak sepintas lalu apa yang menanti anda uh, dalam surah al-Araf yang panjang lebar ini okey Ayat 1 hingga 9 Ayat 1 hingga 9 adalah mukaddimah okay. Yang menariknya surah ini adalah satu-satunya surah Mula dengan alif lam mim sad Betul tak? Ada tak surah yang mula dengan alif lam mim? Dengan ada adik elok, saya tanya ada tak surah lain mula dengan alif lam mim? Maka surah ni ada persamaan dengan Al-Baqarah dan Ali Imran. Okey, ada tak surah? Mula dengan Sad. Maka surah ni ada persamaan dengan surah Sad. So, ada tak surah lain yang berakhir dengan Kaf Ha Ya... Buat apa tanya, dah beri jawapan. Kaf Ha Ya Ain Sad. Maka surah ni ada persamaan dengan Maryam. Persamaan apa nak tahu tak? Bacalah Al-Asaf Fi Tafsir Sa'id Hawa. Ha, baca, baca. Tak semua benda kita bagi. Sebab benda tu berat. Benda tu berat. Tuan-tuan baca, tuan-tuan akan -tuan temui eh, keaja keajaiban. Tetapi kok mana pun ia adalah ijtihad, teori dan pandangan. Yang sebenarnya hanya Allah lebih mengetahui salt itu apa. Ada ulama tafsirkan salt itu merujuk kepada fasa perjuangan Nabi. Ketika surah Al-A'raf diturunkan. Fasa Maryam. Surah Sa' diturunkan adalah... fasa di mana sangat teruji ke ke Sa' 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 ke sabarannya sabarnya benar-benar dahsyat waktu ini okey wallahu alam okey sekarang saya tak guna mikrofon ni eh, sebab nak taip okey ayat 10 hingga 41 tuan-tuan akan jumpa kisah iblis dan nabi adam okey kisah Iblis dan Nabi Adam kalau kita perincikan 10 hingga 25 cerita Nabi Adam 26 hingga 41 wahai Bani Adam cantik Allah Ta'ala ceritakan dengan cerita Nabi Adam dulu and then kenapa kita semua dapat gelaran Bani Adam so cerita tu adalah untuk tujuan kita dapat gelaran Bani Adam maknanya apa ada perkara yang berlaku pada setiap hari, setiap hari kita ni ada sentiasa berlaku dalam kehidupan seharian kita ini apa yang berlaku pada Nabi Adam? Apa dia? Kesilapan. Kesalahan. Melakukan dosa. Tak ada orang maksum kecuali para rasul. Lalu apa sikap seorang yang melakukan dosa? Ha, maka cerita Nabi Adam adalah cerita Bani Adam. Apa sikap yang mesti diambil oleh anak-anak Adam alaihi salam sampai hari kiamat. Maka seluruh yang terkandung dalam surah araf adalah cerita anak-anak Adam sepanjang zaman. Macam mana realiti diorang kepada risalah tauhid? Ya, okey. Kemudian kita telah sebutkan tadi Ayat 42 hingga 53. Cerita pasal apa? Penghuni syurga dan neraka. Dan kalau anda uh, baca elok-elok, ke syurga dan ke neraka dalam ayat 42 dan 53 ni adalah kerana satu je. Kerana dikaitkan dengan tidak mentaati risalah yang disampaikan para rasul. So dikaitkan dengan rasul. Fungsi rasul itu sebab tu uh, tafsiran kedua sangat menekankan kelebihan para rasul di hari kiamat. Kerana di dunia dahulu mereka sangat uh, sakit menghadapi kaum. Okey. Kemudian, ayat 54 hingga 58. Kisah kaum Nabi Nuh dan sikap takabur mereka. 59 hingga 64. Kisah kaum Nabi Hud iaitu yang bernama Ad. 65. Hingga 72. Kisah kaum Nabi Saleh. Eh, hey, kejap. 54 hingga 58. Salah, salah, salah. 59 hingga 64 adalah kisah ketiga. Saya kata ada berapa kisah tadi? So, kisah pertama apa dia? Nabi Adam dan Iblis. Dan kisah Nabi Adam dan Iblis tadi saya tak tulis eh, sebab nak jimat masa anda takkan jumpa babak tertanggalnya pakaian syurga pada Nabi Adam dan isterinya, bonda kita ayahnya kita, melainkan dalam suratul A'raf anda tak jumpa ke tempat lain dan mesti ada sebab suratul A'raf memaparkan tertanggalnya pakaian syurga dan mereka berdua bergegas, mengambil daun-daun gergasi syurga, menutupi tubuh mereka fitrah rasa malu yang ada dalam diri mereka dikurniakan Allah. Mereka bukan menutup tubuh mereka kerana Allah perintahkan. Kerana mereka menutup tubuh mereka tanpa perintah sesiapa. Okay. Yang kedua, kisah siapa tadi? Kisah Ashabul Araf. Itu kisah kedua. Ni kisah pertama. Kisah keempat. Ayat 65. Hingga ayat tujuh puluh dua, ayat tujuh puluh tiga hingga tujuh puluh sembilan adalah kisah yang kelima kaum nabi Saleh. Kemudian lapan puluh hingga lapan puluh empat adalah kisah yang keenam. Kisah siapa? Kisah kaum nabi lut. Kisah kaum nabi lut dan lapan puluh lima hingga 102 panjang tak? Sebab <coughs> tu dia dapat gelaran pemidato. <tuh> khatibul Anbiya Nabi Shu'aib Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haq. Ya. 85 hingga 102 adalah kisah yang ketujuh iaitu kaum Madian. Eh sorry, kaum Nabi Nabi Shu'aib. Madianah. Shu'aib. Menariknya Empat daripada lima rasul ini Allah rakamkan perkataan yang konsisten iaitulah penasihat. Nasih. Iaitulah kalau Nabi Nuh ayat 62, kalau Nabi Hud ayat 68, kalau Nabi Saleh ayat 79 dan kalau Nabi Shu'aib adalah ayat 93. Ini menunjukkan para rasul ini sehabis daya menggunakan masa yang ada untuk memberikan nasihat dan ternyata di atas a'raf pun berdasarkan kata serang kedua tadi masih memberi nasihat hidup mati memberi nasihat sebab apa nak tengok kebaikan pada semua orang yang belum beriman yang belum muslim nak supaya semua orang dapat kebaikan tetapi akhirnya nasihat di dunia dan di akhirat tidak memberi manfaat ya Allah Ta'ala terus tutup ucapan para rasul dengan dimasukkan mereka ke syurga tadi kan seolah-olah ucapan tu tak selesai nak katanya nasihat pada waktu ini sudah tidak bermakna kepada umatmu lalu Allah beri ganjaran dan menariknya kisah Nabi yang terakhir dua Nabi terakhir ini kisah Nabi Lut dan kisah Nabi Shu'aib tuan-tuan akan jumpa adanya adegan kena halau dari negeri jadi ini memberikan isyarat hijrah. Ini adalah isyarat hijrah kepada siapa? Sallallahu alaihi wasallam. So, Nabi Lut dan Nabi Shu'aib dihalau keluar, maka fahamlah Nabi. Nabi memang faham. Bukan saja-saja ayat itu turun, nak katanya get ready. Akan datang satu masa kaummu akan menghalang, akan menghalau kau keluar daripada negerimu sendiri, dari tanah airmu sendiri, dari rumah kediaman keluargamu sendiri kerana kebencian yang Wah kepada Nabi okay. Kemudian Kita beralih pada Kisah yang ke-8 Ayat 103 Hingga ayat 137 Dan ini Sebenarnya 160 Tapi tak apa Tuan-tuan tu -tuan -tuan dia dulu Kisah Nabi Kisah kaum ke, uh, Kisah apa dah? Kisah 8 Kaum Fir'aun dan 138 nampak ke 138 hingga 160 adalah kisah 9 kaum yang berbeza kaum Bani Israel tapi nabi yang sama jumpa tak ha nabi yang sama tapi dua kisah berbeza Nabi Musa ni cerita dia banyak dalam Quran tetapi kalau tuan-tuan letih nak baca cerita Nabi Musa cukuplah dua surah ni je tuan-tuan cantum elok-elok Maka tuan-tuan cantum dua surah ni tuan-tuan macam baca diari perjuangan Nabi Musa lah. Diari dia tu. Daripada kelahiran sampailah perjuangannya mendidik Bani Israel. Ya. Cuba teka dua surah tu surah apa? Tuan-tuan cari surah tu Al-Qasas. Tuan-tuan tampal stapler dengan surah tu Al-A'raf. Lengkap diari Nabi Musa punya perjuangan. Surah-surah lain tu huraian sahaja kepada dua surah ni. Haa. So, kalau nak tahu cerita Nabi Musa, mudah je cantumkan dua surah tu. Pendek je pun. Tak payah mana pun Al-Qasar dengan Al-A'raf. Pendek sangat. Kaum Fir'aun dan kaum Bani Israel. Okey. Dan menariknya, cerita Nabi Musa ni lah satu-satunya cerita Nabi yang mana kaum diazab tapi perjuangan tu ada lagi. Yang tadi, atas-atas tadi, semua kaum tu kena azab. Dan kaum Fir'aun kena azab. Tapi ada lagi diari tu. Ada cerita lagi. Walaupun Nabi ni dah berhijrah. Ha. Nabi dah berhijrah. Meninggalkan tanah air. Mesir yang tersayang. Meninggalkan tanah air. Berhijrah. Bila dah berhijrah, ada cabaran baru tak? Itu yang menyebabkan kisah nombor sembilan. So Nabi nampak walaupun aku akan berhijrah masih ada cabaran menanti adanya munafik-munafik yang berpenyakit sama dengan munafik-munafik dalam selimut Bani Israel anda bacalah tuan-tuan panjang lebar sifat nifak dan takabur Bani Israel kepada rasul yang diutuskan dan kalau nak lebih jelaskan satu-satunya surah yang memaparkan kisah Bani Israel minta izin Nabi Musa buat berhala ayat 138 selepas peristiwa Laut Merah tuan-tuan bayang eh, tonton bayang segala mukjizat yang berlaku kepada Firaun artinya Firaun melihat ke semua mukjizat berkenaan. Dan inilah satu-satunya surah Suratul Araf yang memperincikan sembilan ayat. Tonton tahu tak Firaun telah dianugerahkan Allah kepadanya sembilan mukjizat. Mula daripada tongkat, kemudian tangan sehingga sehinggalah kepada kemarau, Uh, air sungai nile uh, darah kutu katak dan seumpama dengannya hampir bertahun-tahun lamanya jadi ini satu-satunya surah yang memperincikan apa maksud 9 ayat semua mukjizat ini berlaku tidak menginsahkan firaun um. hatta yang terakhir sekali laut merah terbelah juga tidak menginsahkan firaun um tidak menyebabkan Fir'aun beriman. Tetapi yang lebih teruk daripada Fir'aun adalah Bani Israel. Sebab mereka tengok semua mukjizat Fir'aun. Mukjizat yang Allah tunjuk pada Fir'aun. Siapa lagi teruk sebenarnya? Macam mana laut merah terbelah pun, lepas lalu laut merah tu, boleh tak kita buat berhala macam kaum tu, wahai Musa? After everything, lepas segala-galanya Nabi Musa lakukan, itu cerita Bani Israel. Ha. Dan ini adalah satu-satunya surah yang memaparkan Nabi Musa nak tengok Allah Subhanahu wa taala. Kemanisan munajat. Kemanisan munajat Nabi Musa sampai dia kata tak tahan, tak tahan. Duk dengar suara je tak boleh nak tengok wahai Allah kalau sudi maka Allah kata kau takkan dapat melihatku tetapi kau lihatlah ke arah gunung di hadapanmu maka Allah menurunkan sedikit keagungannya lalu pecah gunung berkenaan jatuh pingsan Nabi Musa lalu Musa alaihi salam bangkit daripada pingsan berkata ini tu betul an saya bertabak wahai Allah dan saya orang pertama beriman Nabi Musa jadi cerita tu nak katanya Ya Rasulullah Dalam keadaan getir Perjuangan ditentang Dapatkan kemanisan ibadat Sebagaimana kemanisan itu diperolehi oleh Nabi Musa Sampai 30 malam Dia lanjutkan 40 malam Tuan-tuan tak jumpa Dalam Al-Quran cerita Nabi Musa 30 sahaja Allah Ta'ala minta kepadanya berpuasa 30 hari And then berbuka lah Setiap malam tu berbuka Tetapi dia tambah yang sunat tu 10 lagi tu Allah tak suruh dia sengaja nak tambah kerana apa? kerana manisnya duduk mendengar firman Allah berkata-kata dengan Allah nak tunggu Taurat turun dia tambah lagi 10 dia tak nak keluar daripada zon khusyuk tu dia tak nak keluar patut 30 dah lah dia tambah 40 kerana tambah jadi 40 tu yang kaum ada masalah kat bawah tu tu Samiri buat hal tu lambat sangat balik Samiri kata dia tak jumpa Tuhan dia Tuhan ada kat sini Ha, jadi setiap kisah Nabi ni di sebaliknya kena nampak Rasulullah. Macam mana bentuk Allah Taala beri motivasi kepada Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Kita teruskan lagi kita baru kisah nombor 9. Kita ada berapa semua? 12. Okay, 12. And then kita ada 161 hingga 162. Iaitulah kisah generasi selepas Musa selepas Musa iaitu selepas membuka Baitul Maqdis ini cerita kaum yang biadab kepada perintah Allah di mana Allah perintah bila kamu masuk lafazkan istighfar idza jaa nasrullah ya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir bila menang istighfar tapi mereka lafazkan bawang mana bawang Uh, Timon. Mana Timon? Mana semua yang ada hebat-hebat di negara ni? Kita sangat lapar. Perlukan itu semua. Mereka sangat mahukan kelebihan tanah Baitul Maqdis pada waktu itu, eh. Okey, 161. Kisah keberapa tadi? 10. Okey, kita lengkapkan lagi 2. 1, 6, 3 hingga 166. Kisah 11. Kisah... Ashab Cuba tiga Sabul Kahfi Perfect Sakti ah, Yang ni menarik Yang ni menarik Kenapa? Kerana Dalam Sebelum Sebelum kisah Orang yang melanggar syariat Pelanggar syariat Hari Sabtu Sebelum Allah Ta'ala cerita tentang syariat hari Sabtu Yang dilanggar oleh orang-orang Yahudi Bani Israel Allah cerita sebelum itu Tentang kualiti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan para sahabat Dalam Taurat Yang diturunkan kepada Nabi Musa Tuan-tuan tahu tak Nabi Musa telah mengetahui Adanya Rasul yang terakhir Semasa Taurat diturunkan anda tak jumpa cerita berkenaan iaitulah Nabi Musa diberitahu menerusi kitab Taurat dalam Taurat itu tertulis tentang An-Nabi Al Al-Ummi dua kali surah ini merakamkan rasul yang terakhir adalah rasul yang seperti Ummi yang lahir daripada ibu tak boleh membaca tak boleh menulis tetapi dia rasul yang terakhir ya sebagai tanda kerasulannya sebelum umur 40 dia tidak boleh membaca dia tidak boleh menulis tetapi tiba-tiba dia membacakan Quran dengan sangat fasih yang tidak boleh ditentang oleh para penyair yang paling hard, paling hebat sekali. So, uh, cerita berkenaan ada ya yeah, pada ayat uh, 157 158. Dan menariknya apakah surah selepas al-A'raf surah yang memperincikan tentang 157 158. Kualiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam suratul Anfal. Jadi seolah-olah suratul Al-Araf ni dia tidak ada tamat. Dia ada penyambung dia. Ya. Penamatnya hanyalah sadaqallahul azim. Tetapi sebenarnya ia adalah sambungan, kesinambungan. Macam filem lah dia punya kredit dia tu masih ada. Ya. Dia tidak tamat, dia menyebabkan ai kena baca lagi ni rupanya Ejen Ali jadi kesatria contohnya kan. Ya? Oh, oh, kan ada yang kedua ada ada budak menjadi oh ada yang nombor dua akan keluar nak katanya dia tidak menyebabkan kita rasa dah habis ada lagi nak start tu Al-Anfal tu lah so Al-Anfal menyebabkan apa yang tertulis dalam Taurat itu diperincikan ok lah dan kita ada pada asabu Sabati iaitulah cerita mengenai manusia Ah ha, ini penting ada tiga pihak pada hari Sabtu dari kalangan Bani Israel. Yang pertama yang yang melanggar syariat. Yang kedua yang yang tidak melanggar tetapi tidak memberi nasihat. Yang ketiga adalah penasihat. Ya, mereka yang melakukan amar makruf nahi mungkar. Tuan-tuan perhatikan sendiri. Ini cerita macam mana Yahudi disumpah Allah Ta'ala menjadi ikhra. Inilah ceritanya. Okay. Uh, Allah Ta'ala uji diorang ni, iaitu ikan, diorang ni penduduk di tepi lautan. Di tepi pantai. Ikan memang tak muncul kecuali hari Sabtu. Huyo. Tuan-tuan tahu tak, hari Sabtu adalah hari bagi orang-orang Bani Israel, adalah hari-hari mereka kena tinggalkan semua kerja-kerja keduniaan. -kerja ke mereka kena benar-benar beribadat dengan sepenuh masa. Membaca Taurat, berzikir dan memisahkan diri daripada keduniaan. Kalau hari ini, uh, dia orang siap tak boleh tekan lampu, tak boleh, uh, dia kena sepenuh masanya membaca Taurat dan beribadat tak boleh bersenang-senang. Sepanjang matahari terbit Jumaat, Sabtu sampailah matahari terbit Ahad. Sepanjang hari Sabtu. Tiba-tiba ikan muncul pada hari Sabtu. Saja je muncul hari Sabtu. Allah benar-benar menguji. Macam kita lah. Ya? Customer tak datang kecuali hari Jumaat. Yes. Hari Jumaat lah paling ramai customer. Nak dekat Jumaat Itulah customer paling banyak mesej. Seolah-olah lah, macam itulah nak fahamnya. Allah menguji tuan-tuan. Tijarah. Allah menguji. Jadi ketika mereka, mereka bukan buat sekali dua. Mereka kerap melanggar perintah Allah. Kerap melanggar perintah Allah. Akhirnya, <coughs> ada orang bagi nasihat. Melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Tiba-tiba, kumpulan yang tidak melanggar perintah ini, Pergi kata kepada penasihat. Dia tak kata apa pada pelanggan tu. Dia kata kenapa lah kamu bagi nasihat pada orang yang Allah Taala akan musnahkan. Tu dia. Saya ulang balik. Yang tak langgar syariat ni, yang beribadat pada hari Sabtu, yang beribadat tapi tak lakukan amar makruf nahi mungkar. Pergi tegur yang melakukan amar makruf nahi mungkar, kenapalah kalian susah-susah melakukan uh, perubahan kepada kaum yang Allah akan musnahkan. Lalu jawapan para penasihat ini adalah ma'dziratan ila rabbikum. Kami buat supaya kami ada benda kami boleh cakap depan Tuhan. Supaya ada sebab kami boleh kata kami tidak ke neraka. Kami telah melakukan sesuatu. Surga so, neraka ni bukan dilihat kepada kesudahan kaum tu. Dia dilihat kepada kamu buka mulut ke tidak. Ha gitu. Cerita ni tuan-tuan, makin ending surah ni makin takut. Ya, sebab dia mula menyentuh zaman-zaman uh, rasul tak ada. Termasuk cerita Asabul Sabti ni rasul tak ada, tetapi ada orang yang buat tugas pada rasul. Siapa dia? Penasihat. Mereka adalah satu kaum yang bangun dan akhirnya Allah musnahkan kaum yang melanggar syariat dan Allah sebut dia menyelamatkan kaum yang melakukan amar makruf nahi mungkar. Dan last sekali tuan-tuan, ya cuba teka kisah yang terakhir menutup tirai surah Al-A'raf adalah kisah Seorang yang Allah Ta'ala berikan kepadanya ilmu tetapi dia menanggalkan ilmu berkenaan kerana mahu kekal hidup di dunia. Lalu Allah laknat dan memperumpamakannya seperti anjing yang menjelirkan lidahnya. Ya, apa-apa tu Okey, yaitulah ayat yang ke-175, 176. Seseorang yang Allah beri kemuliaan ilmu Alkitab tetapi mahu kekal dengan nikmat dunia. Okey, cuba tengok wording ni dengan lebih baik menerusi ayat tu sendiri. 175 176 ya. Eh. Saya akan ending insya-Allah. 175 176. Kenapa kenapa kita kena gentar kerana Allah tak sebut nama? Dalam kitab tafsir memang disebut nama, itu namanya tafsir lah. Tetapi tadabbur arlah kita kita kena anggap ayat ini memberikan nasihat kepada kita. Apa maksud kita? Orang yang Allah Ta'ala berikan peluang untuk mempelajari tentang ayat-ayatnya. Sebenarnya, ini juga ujian. Orang yang tak pernah dengar ayat-ayat Allah, ujiannya yang tersendiri. Orang yang diperdengarkan ayat-ayat Allah juga diuji. Allah Ta'ala uji termasuk yang menyampaikan ini. Iaitulah cerita seseorang yang kami beri dengan mudahnya ayat-ayat kami kepadanya untuk dia dimuliakan Allah. Para ulama kata dia adalah seorang ulama. Siapa nama itu kita boleh baca dalam tafsir. Tetapi Al-Quran sendiri dan hadis sendiri tidak mengikat ayat ini kepada mana-mana tokoh. Yang pasti memang ada dalam sejarah. So, ahli tafsir menjalankan tugas. Barangkali siapa? Barangkali siapa? Riwayat, riwayat, riwayat. Tetapi tadabur adalah Allah tak sebut, maka kita tak sebut. Tetapi Allah sebut kepada kita Maka Allah nak kita bertakwa dan berhati-hati Sepanjang diperdengarkan dengan nikmat Al-Quran Kerana dahulu ada orang yang diberikan nikmat berkenaan Fan salakha minha Dia tanggal Salakha ni macam ular bersaling kulit tau tak Dia tanggal Tanggal pakaian Sebab tu cantik surah ni bermula dengan Pakaian Nabi Adam dan Hawa tertanggal Kerana melanggar memakan buah khuldi buah daripada pohon khuldi dan Allah sebut pula seseorang menanggalkan pakaian kemuliaan ilmu agama kerana dia telah menyalahgunakan ilmu agama demi kepentingan dunia yaitulah Allah Ta'ala sebut perkataan bukan khuldi akhlada wazan sama subhanallah ending dengan begini dengan ending ada ada pertautan yang kuat ya dia mahu dia dia mahu dengan ilmu ni dia boleh hidup lebih lama dekat dunia dan mengikut hawa nafsunya dan Allah memperumpamakannya seperti anjing yang menjelirkan lidah ya sama ada uh, ditinggalkan menjelirkan lidah uh, tidak ditinggalkan pun menjelirkan lidah wallahu alam uh, ada soalan tak tuan-tuan Jangan lupa surah ini juga adalah satu-satunya surah yang uh, merakamkan roh alam roh. Kita melafazkan sesuatu di hadapan Tuhan kita. Surah ni bermula dengan Nabi Adam di syurga. Surah ni berakhir dengan sebelum kamu dihantar ke alam rahim. Dahulu kamu berasal daripada satu lokasi yang mana lokasi itu lokasi yang sangat mulia dan tinggi di situ kamu telah melafazkan bala syahidina bila Allah tanya alastu bi rabbikum ini fitrah so semua cerita dalam al-a'raf adalah bani adam yang melawan fitrah Allah telah campakkan dalam diri mereka ya yeah, uh, fitrah bertuhan tetapi mereka tidak Uh, beriman kerana kesombongan yang ada. So babak ini adalah babak alam ruh. Para ulama kata ia berlaku jutaan tahun sebelum kita berada di alam rahim. Dan ada yang mengatakan ia berlaku di syurga. Kerana Nabi Adam diperlihatkan kepada semua roh. Thumma aradahum. Kalau masih ingat kita bahas tentang hum. Kenapa tidak ha? Thumma aradahum. Alal malaikah. Kenapa hum? Hum rujuk kepada uh, akil. Orang berakal. Aradaha Ar barulah tidak berakal. Soal asma' di situ siapa? So kita kaitkan dengan satu hadis. Di mana hadis itu Nabi melihat ya daripada banyak-banyak nama, dia ada nampak satu nama gemilang cahayanya. Itu yang ditawid, ditafsirkan sebagai roh yang bercahaya fitrah nurun ala nur itu tetapi yang paling menonjol cahayanya dalam hadis berkenaan yang disahihkan oleh segelintir para ulama sebahagian para ulama adalah Nabi Daud. So hadis tu panjang lebarlah tuan-tuan kena tengok baliklah di YouTube Tarabul Center uh, kuliah saya tentang uh, sirah Nabi Adam, cerita Nabi Adam dalam Quran. Ya, yeah? Nabi Adam diperlihatkan dengan seluruh roh-roh daripada anaknya sampailah anak-anaknya di hari kiamat. Okey. Jadi ruh ini telah berjanji di hadapan Tuhan untuk mengakui tidak ada Tuhan selain Allah. Wallahu a'lam. Jadi mudah-mudahan ada manfaat. Ada soalan tak? Apa-apa tentang suratul Araf? Ada soalan? Ada pengetahuan baru anda dapat daripada suratul Araf malam ni? Mudah-mudahan ada sebab untuk membaca walau sedikit, walau dua tiga ayat daripada al-Araf. Uh, Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم بحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والحمد لله رب العالمين Lagi? Di mana? Okay. Di mana? terbiar Staff Biasi. di sana ha. Masya Allah Apa nak ni bang? Ha? Apa nak orang buat? Tak tahu. Saya Ya,